Assalamualaikum, salam sejahtera geng. Welcome back to my channel. So geng, hari ni aku dekat kedai Wan. So nak cerita pasal rigid subframe. Okay, rigid subframe. So kat depan aku, kat belakang aku ni ada sebiji Mazda. Mazda 3 RP. Mazda 3 ya. Mazda 3 NPS. Mazda 3 NPS duk tengah buat. Okay, so kita tengok macam mana orang cakap prosedur kat kedai Wan ni untuk pemasangan dengan alignment untuk pemasangan rigid. Okay, so stay tuned gang. So sebelum tu, jangan lupa subscribe, like, comment and share. So subscribe korang amat-amat membantu aku dalam meneruskan perjuangan sebagai YouTuber. Okay, so kita stay tuned. So selepas tu kita test MKCR Abang Mahathir punya yang dah pasang rigid. Alright, stay tuned gang. Alright guys. So Abang Mahathir, kita pasang berapa point Abang Mahathir? Sekarang ni kita pasang depan dulu. Depan dulu? Sebab tak cukup masa. Kemudian hari mungkin kita akan pasang yang belakang. Nampak tu, ada calculation dia gang. Machinery dia ke? So Abang Mahathir ialah engineering gang. Engineering dia, engineering engineer. Okay, so batang-batang besi ni bukan yang patah kaki punya geng. Batang-batang besi ni untuk marking. Actually dia ada satu string ni, kalau korang nampak tu ada tali sampai belakang. So dia akan tambahkan bracket ni dengan body frame korang. Alright, kita abang lawa lah. Mazda 3 memang lawa. So dia dah letak, dah letak subframe ni lah, frame dia. Okay, ultra racing kan abang ni, memang kaki corner ni. Alright, so memang lepas ni dapat corner sharp lah. Handling memang sedap, tak ada vibration, insyaAllah. Alright, so kita dah pasang depan je kan Abang Mahathir. Alright, so kita pergi ke MKCR Abang Mahathir. Alright, stay tuned kan. Okay guys, so kita tak review lagi kalau apa. So kita dalam CR ni nampak, seat bucket. Seat bucket lah gang, seat bucket. So actually video ni dibawahas oleh Rigid. Okay, Rigid daripada Wan. So Wan Casper lah. Yang barang Wan Casper. Barang Wan Casper. So yang mana nak pasang, so kita nak try handling dia. Mungkin korang rasa benda ni korang nak kena rasa. Tapi kita cuba buat satu launch control untuk kereta ni. So that mean korang tengok stable ke tak stable. Alright, so kita apa lagi video. Kita jalan dulu sembang, sembang dengan, okay, kita kat sebelah ni kita dengan Joe gang. Yep, ada Joe kat sini guys. Joe, Joe intro sikit Joe. Okay guys, so hari ni Joe bersama Izan Black. Jadi Joe adalah, nak bagi tahu yang Joe adalah seorang YouTuber yang main game, gaming lah, di streamer macam tu kan. Kalau korang kenal nama Ohami tu apa semua, kenal lah Joe semua kat situ. Jadi macam tu lah cerita dia. Joe, so sebar korang sedikit, sebar sikit. Kalau korang tengok Joe punya streaming, lepas tu dia ada video-video yang dia highlighted dengan main game dengan kawan-kawan dia. InsyaAllah kita pun nak cuba satu hari. Aku tangan kekok sikit nak pegang joystick tu. Okay, so sama ada kita. So Joe, selalu kau main dekat PS4 ke PC banyak ke, phone banyak ke? Selalu banyak, selalu kalau Joe main game, kita akan banyakkan main PC lah. PC lah. Sebab orang request, sebab kita main game bukan ikut kehendak kita, kita ikut orang request. So bila orang request tu, so banyak game PC lah. Game PC lah. PC senang nak handle eh. PC senang nak handle. PC senang nak handle. Tak ada lag, tak ada apa, panas apa semua tak ada. Okay, bagus lah, lebih pasal PC. Pasal PC lah gang. Okay, so kita dalam CR ni, actually aku cerita sikit, CR ni adalah stage 2. Stage 2. Okay, so banyak barang-barang kat dalam. Abang Mahathir ni actually dia engineer dekat situ lah, dekat rigid dengan Wan. Buat buat orang cakap, buat subframe, ukuran apa semua kan. Dia engineer maksudlah. Okay, so firstly aku nak tunjuk kereta Abang Mahathir daripada fizikal luar. So kita jom, kita
keluar, kita tengok kereta dia apa ada. Kereta ni. Tapi sebelum kita start review, korang jangan lupa like, share dan subscribe. Okay, channel Joe dan channel Nizam Black. Okay guys, so kalau korang suka gamers, anak-anak korang, so korang syorkan pergi subscribe channel Joe lah. Ya, yeah, betul boleh lah. So kat sini, kat situ boleh lah korang belajar sikit, ada skill. Yes, betul lah, skill boleh permainan. So ada lah joke sikit kat situ, kan. Betul, mainkan kawan-kawan mesti dah bergelak. Betul lah, betul, betul. And so jom kita tengok kat luar. Kita alright review. Stay tune guys. Alright. Alright guys, ini dia CR Abang Mahdi. Okay, dah pasang rigid. Rigid tu sebenarnya tak boleh nak nampak, geng. Bukan yang mana yang belum tahu. So rigid ni banyak pasang. Dia pasang dia dekat bawah side frame, bawah hinggil lah. Okay, so kita tengok rim. Rim yang Abang Mahdi pakai, rim 18. Okay, rim 18 OZ Racing. Yeah, OZ Racing. Okay, ada body kit carbon. Okay, so kalau korang tengok ni, carbon fiber spoiler, simple je. So dia pakai exhaust conform lah, R punya kat tengah kan. So dia pakai OC, OC punya. Alright, OC punya. Simple. Aku suka standard, gang. Aku suka yang standard, gang. Alright. So kita try cuba bawa tengok kereta dia. So kita tengok daripada jarak jauh lah, gang. Okay, jarak jauh. Huh, smart, gang. Smart, gang. Alright, so kita tengok seat dia. Seat dia main. Okay, gang, kita tengok seat dia. Seat stay standard lagi, gang. Stay standard lagi, gang. Alright, player original, steering original. So kalau dia jual, memang puas hati lah, gang. Player standard. Dia banyak maintain yang barang original lah. Ha, nampak? Set step pun daripada kilang tak buka-buka lagi. Daripada kilang tak buka-buka lagi, gang. Memang lawa, gang. Alright, stay tune. Ini rupa dia, gang. Kita Abang Mahdi. Alright, pasang lip, maintain number plate depan panjang. Nah, side mirror hitam. Okay, so kita test launch control. Stay tune. Itu launch control. Video, video YouTube. Pedal sampai ni tak jadi. Okey, tolak ke end dulu, mula-mula. Tolak ke end. Tekan akan menyala. Nampak tak transition off. Okey, tarik ke S. Nampak? Apa rasa kau orang? So rigid dia bagi. So rigid ni apabila 05 nampak tak? So rigid ni bagi korang rasa stable, tak ada macam meloyak lah sikit, kan. So dia akan pergi stable. Tu cerita dia. Alright, stay tune. So kita nak tanya si Joe macam mana impression dia selepas kita naik Golf R ni. Alright, so stay tune. Alright Jo, aku cuma nak tanya kau. Kau biasa nak apa orang panggil, Volkswagen Passat juga, kan. Passat juga. Actually Passat 2.0. Yang ni pun 2.0. Yes, betul. Okay, so selepas kau rasa launch control tadi,
pendapat lah. Okay. Pendapat juga kan, tanya pasal launch control tadi. Itu kalau kalau kita tengok kebiasaan orang buat lah, memang akan spin apa semua kan. Betul. Macam tak boleh pergi kan. Tapi ini tadi tak ada spin. Tak ada spin, tak ada apa. Tak ada apa. Memang terus tembak lah terus. Tembak tu. Tadi dia punya RPM tadi, dia boleh pergi ke 5 tadi. Dia dah remap DSG ni. Tapi kalau DSG dah remap, korang rasa steering korang akan jadi macam ni. Betul. Aku dah biasa a few buat dekat sini ya, yang pakai CR. Steering je macam ni. Tadi steering pergi macam tu je. Okay. Lagi satu, spin pun dah hilang kan. Sama ada dia pakai tyre. Itu faktor juga, bukan pada rigid ni. Rigid ni. So rigid ni ada yang boleh pasang depan, ada yang kita boleh buat set pasang 12 biji ke 14 biji. Betul. Alright, so korang boleh telefon Wan untuk dapatkan rigid ni. Alright. So korang macam mana? Bila nak pasang? InsyaAllah. InsyaAllah. Soon. Soon. So soon. Kita masuk ke channel Joe pula. So gang, jangan lupa yang mana suka gaming, korang pergi subscribe. Ni kita orang dah collaboration dah. So lepas ni kita collaboration dalam channel Channel Joe pula. Kita main game yang merapu sikit. Kita main apa yang korang nak. Kita main apa yang korang nak. Cuba korang komen kat bawah apa game yang korang main sekarang. Kita cuba masuk game tu. So jangan lupa produk rigid ni. Betul. So dapatkan sekarang. Sebab production kita buat ada yang model yang sikit, ada yang kita buat production yang banyak untuk model-model kereta lah. Alright. So gang, sampai kat sini saja. Joe ada pesanan apa-apa Joe? Joe tak ada apa pesanan. Tapi kalau apa-apa nak tanya apa-apa pasal kereta atau pasal game, boleh contact Nissan Black. Tanya pasal game boleh contact Joe. Okay guys. Okay. So gang, komen korang amat membantu. Subscribe juga amat membantu kita orang untuk terus buat lebih banyak video. Sebab YouTube bayar kita orang based pada view korang. Kalau korang skip, apa orang panggil? Iklan. Skip iklan. Kita orang pun buat pendapatan yang sikit. Bila pendapatan sikit, kita pun dapat buat video ala kadar je. Untuk korang. So kalau korang fully support, korang akan dapat full. Kita orang bagi full commitment untuk korang. Betul. So lepas ni korang dah tak payah tengok Astro dah. Betul. Tengok kita orang. Tengok YouTube kita je. Kita orang bagi hiburan. Bagi hiburan untuk korang. So cuba komen kita apa nak review lepas ni. So R33 kita cuba dalam 2 hari lagi. Alright. So gang, jangan lupa subscribe, like, comment, share. Jangan lupa subscribe Joe punya channel. Kita jumpa lagi di lain episode. Assalamualaikum. Bye bye guys. Assalamualaikum.